Polis menyiasat setiap aspek berkaitan termasuk pembabitan seorang pegawai kanan kepada ahli Dewan Undangan Negeri yang dikatakan menjadi dalang penyebaran video seks membabitkan Haziq Abdullah Abdul Aziz dan lelaki dikatakan mirip Menteri Hal Ehwal Ekonomi Dato' Seri Muhammad Azmin Ali yang tular baru-baru ini. Ketua Polis Negara Dato' Seri Abdul Hamid Badur berkata kes itu amat rumit kerana membabitkan ahli politik. Katanya polis perlu berhati-hati dalam melakukan siasatan dan tidak boleh tergesa-gesa mengambil tindakan bagi memastikan tidak ada pihak teraniaya. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas Majlis Istiadat Penganugerahan Pingat Pahlawan Jasa Negara di Batalion 4 Brigade Tengah Pasukan Gerakan AM pada Selasa. Dalam majlis itu, beliau memakaikan pingat kepada 231 pegawai dan anggota pelbagai pangkat bagi Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam.